Salam sejahtera kepada uh, pesyarah kita iaitu Dr. Sudin bin Lada dan juga rakan-rakan seperjuangan Pada hari ini uh, saya sebagai wakil kumpulan kami iaitu Petrina Doris Anapita dengan nombor metrik 290495 akan uh, mem membentang mengenai uh, peranan pemimpin dalam sektor awam mengurus kepelbagaian berdasarkan Global Competitiveness Report 2018 Kumpulan kami terdiri daripada C. Francis Anak Jampang yaitu 290365 dan C. Nur Atirah Najmi 290221 Belas, seterusnya saya akan memulakan dengan pengenalan bagi tajuk kami ini Perbagaian dalam tenaga kerja merangkumi perbezaan seperti jantina usia etnik dan kebolehan yang penting dalam membentuk budaya kerja inklusif dalam sektor awam. Pemimpin berperanan besar bagi memastikan kepelbagaian ini dimanfaatkan bagi meningkatkan daya saing dan inovasi dan pertumbuhan ekonomi. Laporan daya saing global 2018 menekankan bahawa sektor awam yang inklusif lebih kompetitif secara global. Teori kepimpinan seperti transformational dan situational membantu pemimpin memupuk suasana kerja yang adil dan menyokong seterusnya, meningkatkan prestasi organisasi dan kualiti penghematan kepada rakyat. Terdapat beberapa peranan pemimpin yang utama dan besar, yakni mendepani tanggung jawab dalam era globalisasi ini. Yang pertama ialah membina budaya inklusif dan terbuka. Sebagai contoh, pemimpin harus memastikan Undang-undang yang sedia ada menggalakkan kepelbagaian bahwa semua ahli berasa bermotivasi untuk mempengaruhi pembuat uh, keputusan dan merancang beberapa aktiviti yang akan meningkatkan kerjasama antara budaya. Yang kedua, kepimpinan adil dan berdasarkan merit. Pemimpin juga bertanggung jawab untuk memastikan Keputusan pengurusan sumber manusia berdasarkan merit dan adil ini termasuk pengurusan, pengambilan, dan promosi pekerja berdasarkan prestasi dan bukan jantina, umur, dan etnik. Dalam situasi ini, pemimpin harus memberi arahan dengan cara yang adil dan objektif sambil mengelakkan sebarang. bentuk bias yang boleh menjejaskan atau menghalang peluang yang mungkin dimiliki oleh individu lain. Yang ketiga ialah menggalakkan kepelbagaian perspektif yang menunjukkan bahawa pemimpin mesti mendengar dan mengambil kira pendapat yang berbeza semasa membuat keputusan. Pemimpin perlu mengambil kesempatan daripada kepelbagaian ini jika mereka ingin membuat keputusan dan strategi yang lebih baik untuk kepentingan masyarakat. Yang keempat, menyediakan peluang pembangunan untuk semua. Ini boleh dicapai melalui latihan dan pembangunan yang disesuaikan dengan keperluan individu, menggalakkan perkembangan kerjaya yang setara dan membantu bagi tangan mencapai potensi memaksimumkan mereka sebagai contoh untuk membantu pekerja dari latar belakang yang berbeza atau kurang bernasib baik program bimbingan dan mentor boleh dilaksanakan yang kelima penggunaan teori kepimpinan dalam pengurusan inklusif Teori kepimpinan situasional memfokuskan kepada keperluan pemimpin mengubah gaya kepimpinan yang berasaskan kepada keperluan dalam keadaan situasi yang berbeza. Dalam pemahaman mengenai kepelbagaian, pemimpin perlu mempunyai keanjalan untuk mengatasi perbezaan dan dalam membuat keputusan. Mereka juga seharusnya memperhatikan memperhatikan setiap keperluan yang ada pada masing-masing individu di dalam kumpulan tertentu ataupun satu persikan sementara itu teori kepimpinan transformasional menekankan pada kemampuan seorang pemimpin untuk menginspirasi mendorong pertumbuhan personal yang lebih baik dan mendalam serta mencipta visi yang lebih baik Dengan cara ini, pemimpin tidak melulu menjalankan fungsi pengawasan terhadap penyelesaian pekerjaan, tetapi dapat menciptakan iklan ataupun iklim di dalam individu bagi mengembangkan secara optimal dalam suasana saling menghargai dan berdampak positif. Bagi semua pemimpin dalam sektor awam, harus dikembangkan. Saat ini, kerana bertanggung jawab bagi terwujudnya dan berkembangnya sumber daya manusia yang beragam dan berbagai karena dan kompetitif, di dalam tanggung jawab ini termasuk merumuskan strategi, pembangunan, nilai-nilai, serta budaya organisasi untuk memperhatikan kepelbagaian yang ada, memperhatikan kebijaksanaan, dan melibatkan semua pada level yang tinggi. dalam proses pengerjaan langkah yang strategis. Sekian dari saya dan saya akan menyerahkan kepada rakan saya. Selamat pagi dan salam sejahtera. Yang dihormati Dr. Sudin Lada, Pensarah khusus GMGM 3023 Kepimpinan dalam Pengurusan Awam serta rakan sekalian. Terima kasih saya ucapkan kepada Puan Petrina atas penerangan yang sangat jelas dan menarik sebentar tadi. Untuk meneruskan perbedaan ini, saya akan menyampaikan dua bahagian seterusnya iaitu faktor-faktor yang mempengaruhi kepimpinan. Kepelbagaian dalam tenaga kerja semakin penting dalam sektor awam. Ia bukan sahaja meningkatkan daya saing, malah turut mengalakkan inovasi dan kecekapan organisasi. Di sinilah kepimpinan berkesan memainkan peranan penting bagi memastikan tenaga kerja yang inklusif di mana setiap individu berasa diterima dan dihargai. Menurut World Economic Forum Global Competitiveness Report 2018, terdapat beberapa faktor utama yang mempengaruhi kepimpinan dalam mengurus kepelbagaian antaranya kepelbagaian budaya dan demografi. Pemimpin perlu memahami bahawa tenaga kerja, tenaga kerja datang daripada pelbagai latar belakang budaya, iknik, jantina dan sosial ekonomi. Oleh itu, layanan adil dari dan peluang setara adalah amat penting. Kaitannya dengan teori kepimpinan transformasional, di mana pemimpin memberi inspirasi, membina visi bersama dan memperkasa pekerja untuk memberi sumbangan terbaik. Kecerdasan emosional (EQ), pemimpin dengan EQ yang tinggi lebih cekap mengurus emosi diri dan orang lain, serta lebih empati dan bijak menangani konflik berdaya. Ini berkait dengan kepimpinan situasional, iaitu pemimpin menyesuaikan gaya mengikut keperluan individu dan situasi. Dasar dan struktur organisa organisasi dasar organisasi yang adil dan menyokong kepelbagaian seperti polisi pengambilan pekerja yang telus dan latihan tentang kesaksamaan amatlah penting seiring dengan kepimpinan sebenar di mana pemimpin berhemat kepada pekerja dan memastikan peluang yang adil untuk semua pengaruh globalisasi dan perubahan sosial kemasukan lebih ramai wanita pelbagai etnik dan golongan muda dalam sektor awam menuntut pemimpin untuk menyesuaikan pendekatan mereka. Kepimpinan transaksional memberi kenyaran dan pengiktirafan berasaskan prestasi tanpa berat, berat sebelah. Teknologi dan akses kepada sumber Penggunaan teknologi seperti komunikasi maya dan latihan digital membantu dalam pengurusan tenaga kerja yang pelbagai. Inilah konsep kepimpinan digital di mana teknologi dimanfaatkan untuk komunikasi, kolaborasi dan penyampaian maklumat. Keberagaman dan pemerkasaan pekerja. Kepelbagaian untuk bermaksud memberi peluang kepada semua untuk berkembang dan memainkan peranan aktif dalam organisasi. Kepimpinan partisipatif menekankan penglibatan pekerja dalam proses membuat keputusan dan memberi mereka suara. Setelah kita lihat faktor-faktor yang mempengaruhi kepimpinan, saya akan teruskan dengan isu-isu utama yang dihadapi oleh pemimpin dan mengurus kepelbagaian ini, khususnya dalam sektor awam. Isu-isu kepimpinan dalam organisasi. Walaupun kepelbagaian membawa banyak faedah, namunnya juga hadir bersama cabaran tersendiri. Pemimpin perlu bijak menangani isu-isu yang timbul demi mewujudkan persekitaran kerja yang harmoni dan inklusif. Isu pertama, ketidaksamaan dalam peluang. Pekerja mungkin tidak mendapat peluang yang sama dari segi kenaikan pangkat, latihan dan pengiktirafan. Kepimpinan transformasional beri peluang saksama dan galakkan pertumbuhan semua pekerja. Isu kedua, stereotip dan prasangka sikap prejudis boleh wujud dan menghalang kerjasama kepimpinan sebenar dengar faham dan hargai keunikan individu isu ketiga komunikasi yang tidak berkesan perbezaan budaya dan bahasa boleh menyebabkan salah faham kepimpinan situasional sesuaikan komunikasi mengikut latar belakang pekerja isu keempat pengurusan konflik perbezaan nilai boleh mencetuskan konflik kepimpinan integratif gabungkan pelbagai pandangan untuk penyelesaian bersama isu kelima kurangnya latihan dan kesedaran tanpa latihan tentang kepelbagaian pekerja mungkin tidak memahami pentingnya inklusi kepimpinan pendidikan beri latihan berterusan tentang kesedaran budaya isu keenam ketidakseimbangan kekuatan dalam keputusan, apabila suara pekerja tertentu tidak didengari. Terima kasih Encik Francis di atas pembentangan tersebut. Seterusnya saya Noa Atira, nombor kematric 29021. Saya akan membentangkan tentang cadangan penambahbaikan dan juga kesimpulan bagi laporan ini. Cadangan penambahbaikan bagi isu yang terjadi di laporan ini berdasarkan topik ini termasuklah kepelbagaian dalam organisasi khususnya di sektor awam memainkan peranan yang sangat penting dalam mendorong inovasi dan keberkesanan perkhidmatan dalam usaha untuk mewujudkan persekitaran kerja yang inklusif dan juga kompetitif pemimpin perlulah menjadi ejen perubahan yang proaktif dalam menguruskan kepelbagaian dengan mengiktiraf sumbangan yang berharga daripada pelbagai latar belakang dan dengan melaksanakan langkah-langkah penambahbaikan seperti program latihan kesedaran kepelbagaian pembentukan polisi inklusif serta mewujudkan saluran komunikasi yang berkesan pemimpin dapat meningkatkan prestasi organisasi secara keseluruhan Hal ini bukan sahaja mengoptimumkan penggunaan kemahiran dan perspektif unik yang ada, tetapi juga memastikan bahawa semua pemegang kepentingan terlibat dan dihargai dalam proses membuat keputusan. Oleh hal yang demikian, berikut merupakan beberapa carangan penambahbaikan yang dapat dilaksanakan bersesuaian dengan isu-isu kepimpinan di dalam organisasi. Cadangan yang pertama adalah pendidikan dan kesedaran tentang kepelbagaian. Pemimpin dalam sektor awam perlulah memastikan semua pegawai dan juga pekerja terlatih mengenai kepentingan dan manfaat kepelbagaian. Program latihan yang berfokus kepada kesedaran budaya dan pengurusan kepelbagaian dapat membantu meningkatkan perhargaan terhadap perbezaan dan memperbaiki dinamika pasukan. Sebagai contoh, menurut Pilai 2023, semua pegawai perlulah diberikan kesedaran tentang kepentingan kecerdasan emosi dan meningkatkan tahap kecerdasan emosi dalam kalangan anggota tentera. Justru, latihan kesedaran emosi ini bukan sahaja menjurus kepada penerapan nilai-nilai teori pemusatan insan, namun pendekatan ini tidak mengabaikan perkembangan kognitif dan juga tingkah laku. Cadangan penambahbaikan yang kedua adalah pembangunan polisi inklusif. Merangka polisi yang menyokong kepelbagaian adalah penting untuk memastikan bahawa semua individu yang terlibat dan di, dan didengari. Polisi ini harus jelas menggambarkan komitmen organisasi terhadap inklusi dan juga mengkomunikasikan langkah-langkah yang diambil untuk mencapai objektif yang tersebut. Sebagai contoh, Komunikasi yang baik antara pengetua, guru dan sesama guru adalah penting untuk pendekatan pengurusan konflik dan juga kepimpinan distributif yang berkesan. Semua orang harus didorong untuk berkomunikasi secara terbuka, jujur dan berhati-hati mendengar mengikut pembangunan polisi inklusif oleh organisasi tersebut. Oleh sebab itu, menurut Laporan daripada Rahman 2024 dengan menggabungkan teori dua dimensi pengurusan konflik dengan teori kepimpinan distributif, organisasi boleh mewujudkan budaya kerja yang lebih mesra dan juga responsif di mana setiap pekerja akan merasakan diri mereka dihargai dan juga tiada berdaya saing untuk mencapai matlamat organisasi dan mengatasi masalah ataupun konflik di tempat kerja. Cadangan penambahbaikan yang ketiga adalah mewujudkan platform untuk berkomunikasi. Pemimpin haruslah mencipta saluran komunikasi yang membolehkan pekerja dari pelbagai latar belakang untuk mengkongsikan pandangan mereka dan juga pengalaman mereka. Ini boleh dilakukan dengan mengadakan sesi bulanan di mana pekerja boleh berkongsi idea dan pendapat mereka mengenai cara untuk meningkatkan perkhidmatan awam. Sebagai contoh, organisasi perlulah membina platform di mana idea boleh dikongsikan antara pekerja dan membawa kepada gaya pengurusan yang lebih telus, lebih banyak kepuasan kerja serta lebih banyak keyakinan untuk pekerja bawahan terhadap objektif organisasi. Menurut Supiah pada tahun 2021, penyelidikan daripada kajian mereka mendapati bahawa kebanyakan pekerja berpuas hati dengan cara atasan mereka berkomunikasi de dengan mereka mereka memilih mesyuarat peribadi sebagai kaedah penyelesaian konflik kerana ia membolehkan mereka untuk bercakap secara peribadi tentang isu di dalam organisasi Pekerja bawahan juga percaya bahawa penyelesaian konflik ini akan menjadi lebih profesional dan paling berkesan kerana dalam mesyuarat peribadi itu ataupun melalui platform adalah salah satu cadangan yang baik untuk berkomunikasi antara satu sama lain. Cadangan penambahbaikan yang keempat pula adalah menggalakkan pembiayaan inovasi berasaskan kepelbagaian. Sektor awam boleh menggalakkan inovasi dengan memberi dana ataupun insentif kepada projek yang mengintegrasikan pandangan dan juga kepelbagaian dalam pelbagai masalah. Ini bukan sahaja dapat mencetuskan idea yang baru tetapi juga boleh meningkatkan keberkesanan program ini. Selain itu, hasrat untuk meningkatkan pendapatan dalam sebuah organisasi juga diperlukan dalam pedo dalam pendorongan idea inovasi. Menurut artikel daripada Sufa Rudin pada tahun 2021, semangat keusahawanan yang kuat dalam komuniti dan juga pengusaha adalah faktor lain yang mendorong kepada keinginan untuk mencipta sesuatu yang baharu mereka telah dilihat bahawa mereka sentiasa berfikir untuk menjadi lebih kreatif yang membolehkan mereka meningkatkan pendapatan dan membuat produk yang lebih unik lagi daripada yang biasa dan selalu membuatkan penggalakan pembiayaan inovasi berasaskan kepelbagaian kreativiti. Akhir sekali adalah kesimpulan. Natijahnya, pemimpin dalam sektor awam adalah penting untuk menguruskan kepelbagaian yang juga dikenali sebagai diversity secara bijak. Mereka mesti memastikan tempat kerja menjadi tempat yang ramah dengan menggalakkan pelbagai latar belakang, kebolehan dan juga pandangan membangunkan dasar yang adil dan saksama dengan membina platform komunikasi yang terbuka dan menggalakkan kerjasama antara kelompok dalam organisasi adalah semua tanggungjawab pemimpin. Seorang pemimpin boleh meningkatkan daya saing syarikat, mengoptimumkan persesi kerja dan mencapai matlamat organisasi dengan lebih cekap jika mereka dapat menangani sebarang isu diversiti dengan berkesan sektor awam juga melibatkan pelbagai pemegang kepentingan yang mempunyai kepentingan dan harapan yang berbeza yang menjadikannya lengat, ya, menjadikannya sangat penting. Oleh itu, pemimpin dalam sektor awam mempunyai tanggungjawab yang signifikan dalam mengurus kepelbagaian untuk mewujudkan persekitaran kerja yang lebih kompetitif dan melaksanakan carangan penambahbaikan ini seperti pendidikan tentang kepelbagaian pembangunan polisi inklusif dan juga pemantauan prestasi pemimpin dapat memastikan bahawa organisasi beroperasi dengan lebih berkesan. Kesesuaian tindakan ini bukan sahaja mampu memperbaiki produktiviti tetapi juga dapat meningkatkan kepercayaan dan juga kepuasan pemegang kepentingan dalam perkhidmatan awam justru ia akan meningkatkan kepercayaan dan kepuasan pemegang kepentingan dalam perkhidmatan awam ianya akan bukan sahaja menjadi aset yang menguntungkan tetapi juga langkah strategik bagi membentuk organisasi yang tangkas dan relevan sekian sahaja daripada kumpulan kami sekian terima kasih